Halo, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Kotekok, kotekok. Kotekok. Iya, Dik. Ini, Dik. Ikan, Dik. Teleh. Jalan, Teleh. Oke, udah siap belanjanya? Siap. Awas nang, awas nang. Awaslah bang, janganlah kau dorong gitu kami. Kau gak enak. Kami masih selfie. De. Iya kan dek, iya dek, iya dek, iya dek, iya dek. Nenek. Topung itu belanja alam. Dadah opung. Iya pung, dadah pung. Opung mau jualan lagi ya pung. Jualan opung keliling. Dadah. Terima kasih ya, Bung.